Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi di Irene Channel. Hai, kali ni akak nak share 2 resepi air yang berasaskan pisang. Yang pertama, brown sugar banana cream smoothie. Bahan-bahannya mudah sahaja. 1 biji pisang, 2 sudu besar susu pekat manis, setengah cawan susu sejat, 1 sudu besar gula merah, 2 cawan ais dan setengah gelas air suam. Cara-caranya: masukkan pisang, susu pekat manis, susu sejat, gula merah dan air suam ke dalam gelas. Dan kacau semua bahan sebelum dimasukkan ke dalam blender. Ataupun kalau korang terus nak masukkan semua bahan tu ke dalam blender pun boleh. Yang ni akak saja nak membuang masa. Okey, step seterusnya, masukkan ais ke dalam blender dan masukkan semua bahan yang telah dikacau tadi. Kita blend seketika. Okey, dah siap. Nampak tu, creamy betul. Serius sedap, kalah susu-susu pisang yang ada di pasaran tu. Korang patut try, sedap sangat. Okay, next, resepi kedua, susu pisang bukan nilofa. Bahan-bahan dia simple je. 1 biji pisang, 3 sudu besar susu pekat manis, air sejuk dan ais. Kalau korang nak yang lebih berkhasiat, boleh gantikan dengan susu segar. Boleh ditambah gula atau kalau tak nak pun tak apa. Resepi ni senang je. Korang campak masuk semua bahan tu ke dalam blender, kecuali ais. Okey, blendkan sekejap semua bahan tu. Sekejap je, dalam beberapa saat. Lepas tu, masukkan ke dalam gelas. Kemudian, masukkan ais. Dah siap. Susu pisang bukan nilofa. Mesti sedap. Selamat mencuba.